Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Yes, hari ni Lina nak buat kuih sago. Yes, kuih sago yang disaluti dengan kelapa parut. Memang kuih ni senang untuk dibuat dan memang sedap untuk dimakan pada waktu petang bersama dengan teh tarik ke, kopi O ke, Nescafe ke. Okey, sekarang musim panas kan. You buat ni, you letak dalam peti sejuk, makan sejuk-sejuk lagi sedap. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat kuih sago. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil 1,5 cawan gula pasir. Okey, sago ni lebih kurang 2,5 cawan sago ya. And then yang ni 1 biji kelapa parut, daun pandan yang disimpul, 3 helai daun pandan yang disimpul, and then sedikit garam, esen rose. Okey, yang ni sirap rose untuk color ya. Lagipun kalau masuk sirap rose dia wangi tau. And then kita kena masukkan air. So, sini Lina dah prepare kuali. Kita masukkan sago. Sago ni Lina tak rendam, tak cuci apa tau. So, masukkan air. Masukkan gula. Masukkan secubit garam. Then esen. Okey, Lina masukkan 1 sudu makan ya. Then masukkan daun pandan yang disimpul. Bukakan api. Okey, kita sentiasa kena kacaukan sago ni ya kawan-kawan. Okey, yang sago, kuih sago ni Lina nak masak sago atas periuk ni. Kuali ni untuk sampai sago tu masak 80% tau. Kemudian kita nak steam dia. Okey, Lina nak masuk dalam steamer. Kita nak steam dia lagi lebih kurang 20 minutes ke 30 minit ke sampai sago tu jernih betul-betul. Okey, then kita sejukkan dia. Baru kita nak salutkan dengan kelapa. Actually kuih ni Lina suka makan sejuk-sejuk. Okey kawan-kawan, tengok sini bila dia jadi macam ni, belum jernih sepenuh tau, dia masih putih-putih kat tengah-tengah tu. Masa tu kita tutupkan api. Okey, sebab kita nak kukus kan. So sekarang kita nak masukkan dia dalam loyan. Kita nak kukus ni untuk selama 20 hingga 25 minit ataupun sehingga semua sago ni jadi jernih. Okay, make sure you all check gula semua. Kalau gula tak cukup, you kena masukkan gula ya. And then sediakan pengukus.
Okey. So sekarang kita kukus dia untuk 20 ataupun sampai 20 minit ataupun sehingga kita punya sago semua menjadi jernih. Okey. So stay tune, nanti kita nak kukus juga kelapa parut. Okey, nanti Lina tunjukkan macam mana cara tu ya. Stay tune. Okay, sekarang kita steamkan kelapa parut ni ya. Just masukkan daun pandan. Dan masukkan garam sedikit. Dan kita steam dia just for 3 minit ke. Okey. Kuih sago dah kukus, dah jernih dah. Sekarang kita kena sejukkan dia dulu. Okey, lepas dia dah sejuk, baru kita nak potong dan salutkan dengan kelapa parut. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk buat kuih sago. Okey, yang ni sago dah dikukus. And then sekarang Lina nak simpan dia dalam peti sejuk biar dia jadi sejuk. Then nak salutkan dengan kelapa parut. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Selamat mencuba. Bye-bye.